Hello, assalamualaikum. Anda sedang menyaksikan Motif Viral bersama saya, Bing Azwan. Saya Syamaina. Saya Syafanisa. Di mana kami merungkai perangai pelik anda. Okey, kalau dekat KFC, kita ada KFC Nuggets yang sememangnya real deal sebab rasa dan kualitinya tak boleh dapat dekat tempat lain. G. Isteri boleh. Juga kita ada tetamu jemputan yang juga viral. Siapa G? Hah? Kita lah. Yang juga real deal. Kenapa? Kerana ni! Kita bersama dengan Firdaus hari ini. Hai, Firdaus. Selamat datang. Selamat pengantin baru. Ya. Menarik perhatian apabila muncul sebuah gambar seorang pengantin lelaki menjadi bualan netizen. Gambar yang memaparkan pengantin lelaki memakai persalinan baju Melayu bercorak Doraemon berjaya meraih ribuan retweet, likes dan komen serta turut dikongsi oleh laman sosial seperti Siakat Keli. Kita bersama Firdaus bercerita tentang baju pengantin Doraemonnya dalam Motif Viral. Tonton! Doraemon! Baju pengantin! Okey, okay. Cerita sikit pembuatan baju ni tu. Ini tak, ni kemeja je. Kemeja je. Okey, sorry hari ni saya tak bawa lawan sebab dalam poket saya. Saya tak bagi dia keluarlah. Simpan lawan dalam poket. Betul. Daripada kecil saya selalu baca komik, tengok TV yang cerita Doraemon. Betul kan? Sebab jalan cerita dia memang saya suka sangat-sangat macam itulah. Saya suka pergi ke masa depan ni. Oh, so maksudnya awak ni memang die hard fan Doraemon ni sampai terbawa ke majlis lah. Ya. Itu batal busuk ke? Alah, batal busuk saya lagi. Alah! Aku dah macam ni macam ni dah. Aku biar. Perangai tu. So maksudnya, okay, ini yang kita tengok. Okay, baju pengantin awak, Doraemon. Okay. Lepas tu, maksudnya rumah awak tu penuh dengan Doraemon. Dalam bilik saya je Doraemon. Oh. Bilik saya maksudnya bilik awak dengan isteri lah. Ya. Lepas tu macam mana? Dia pun suka Doraemon ke? Menurut tu dia tak suka. Dia kata saya macam kebudak-budakan kan. So saya kata tak apalah. Sebab you, kalau you sayang I pun tak kisah budak ke, ayam tua ke, you kena follow je apa yang I minat. Yelah. Kan? Sebab nak hidup semati dengan dia. Betul. Sebagai seorang suami. Yes. Dia dekat dalam poket sekarang. Jangan keluar. So, bila awak apa pakai baju Doraemon tu, lepas tu viral lah awak pakai apa, jadi pengantin pakai baju Doraemon apa semua kan? Komen-komen orang apa antaranya? First tu, saya terkejut jugalah sebab lepas saya post tu memang saya tak tengok langsung Facebook saya. Keesokan hari tu, kawan saya daripada KL ada WhatsApp, dia kata, kau tengok tak kau tengah di viral sekarang? So, saya cakap biar betul. So, saya pun view lah. Memang sangat, memang banyak sangatlah orang komen, orang netizen. Share. Yang kecam pun ada. Tapi saya, bagi saya tak kisahlah sebab yang penting masa saya bersanding pun saya tutup aurat kan. Saya kata bukan tujuh aurat ke apa tak. Dan benda tu pun saya rasa tak berdosa kot saya pakai baju Doraemon. Sebenarnya tu saya lagi respect confidence awak. Untuk macam wife you pun pakai baju Doraemon juga? Pakai. Cumanya saya tak, dia tak bagi saya upload gambar dia dalam Facebook tu sebab dia rasa malu lagi lah. So saya kena hormat keputusan dia. Sebab dalam gambar tu yang nampak you orang kata pelamin. Saya pakai baju Doraemon tu, ramailah yang datang tengok tu. Dia macam orang kampung terkejutlah tengok kan. Itu majlis untuk apa? Maksudnya yang pakai mata menantu. Sebelah perempuan datang ke rumah lelaki. Yelah, lelaki. Memanglah boleh. Rumah aku pakai baju Doraemon. Pernah travel tak? Doraemon ni daripada mana? Jepun? Jepun. Pernah pergi Jepun untuk cari Doraemon? 4 kali saya pergi Jepun. Semata-mata. Doraemon tu Doraemon? Je pergi tengok, nak tengok tempat Doraemon, asal tempat Doraemon ni kan. Dekat Jepun kan. Saya pergi. 4 kali saya pergi Jepun. 4 kali? Sekali pun tak pernah pergi lagi. Kejap. Okey, awak pergi Jepun untuk tengok Doraemon. Dia ada perkampungan yang memang asalnya dia inspirasikan daripada kampung tu ke? Ada. Oh, apa nama kampung tu? I tak ingatlah nama kampung tu. Tapi I pernah pergi, ada orang bawa saya pergi sana. Tempat tu memang real lah, memang ada lah. Oh, tempat tu memang ada. Sumpah orang lain pergi Jepun bukan sebab Doraemon. Itulah. Saya nak imagine bilik awak ni macam mana. Okey, buka pintu, nampak cadar Doraemon, of course. Betul. Doraemon. Langsir Doraemon. Ya Allah! Ya Allah, warna biru. Blanket Doraemon. Ya! And then towel pun Doraemon. Macam mana lah wife abang tidur katnya. Macam mana aku tidur? Dia malam-malam dia tulis nampak muka Doraemon. Masa mula-mula perkenalan tu, dia tahu awak minat Doraemon. Tak, saya tak beritahu. Tak tengok awak pakai baju Doraemon. Lepas kita orang bertunang tu baru saya bagi tahu yang saya minat Doraemon. Wow.
pandai eh bagi tahu lepas tunang. Apa reaction dia? Dia pun terkejut juga, dia kata, macam budak lah kau ni, cakap macam tu kan. Tapi kenapa budak orang dewasa pun tengok cerita drama sebenarnya. Yelah, tak kisah. Kan? Tapi pandai ya dia, dah tunang baru bagi tahu. Tak minat yang kecil-kecil lah. Pergi Jepun 4 kali. Okey, contohlah kalau satu hari isteri awak macam ambil Doraemon ni sorok. Macam mana? Takkan rasanya. Kalau dia sorok, dia tahu saya marah lah kot. Kiranya you boleh sampai marah ha, kalau macam... Tak adalah marah, cuma saya tegur lah kenapa nak sembunyikan Doraemon tu. Dia tak ada buat salah apa pun. Tapi sekarang ni saya tengok dia macam dah minat dekat Doraemon dah. Okeylah. Dah lah kalau dia nak mengadap setiap hari. Ah, yelah. Kalau dia tu ada anak patung dia. Macam Syah cakap lah, Syah sukakan confidence dia yang sangat tinggi. Semua sampai bersanding pun pakai baju Doraemon. Itu pada kita adalah real deal yang sebenarnya lah. Oleh sedemikian rupa, kita dah bagi belanja Cik Bidas makan. Boleh. Nak makan eh? Okey. Ni Doraemon bagi tadi daripada ni? Ya ke? Nugget! Kau daripada poket ni? Nugget! Hurrah!